Lepas habis wayang kau nak pelukkan sampai ke kubur, pergi mampu kau lah. Okay? Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. So hari ni Zaf nak berkongsi dengan you guys antara SOP yang kita perlu patuhi semasa kita menonton filem di panggung wayang. Seperti mana yang kita tahu, pada 1 Julai 2020 kerajaan telah membenarkan panggung wayang untuk beroperasi seperti biasa dengan mematuhi beberapa langkah dan juga SOP yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan. Jadi hari ni Zaf nak berkongsi dengan you guys antara langkah-langkah dan juga SOP yang perlu kita patuhi semasa kita berada di dalam premis pawagam. Okay, first thing first, sebelum kita pergi ke pawagam, make sure kita bawa face mask dan juga pelitup muka. Okay, pakai siap-siap baru kita pergi ke pawagam. And then bila kita sampai, setiap entrance pawagam tu ada satu banner yang di mana kita boleh scan QR code diorang, ataupun kita boleh gunakan application My Sejahtera, ataupun kalau kau tak boleh nak pakai handphone kau tiba-tiba tak ada line ke apa ke, kau boleh tulis di logbook yang diorang sediakan. Kemudian staff pawagam akan mengambil suhu korang untuk memastikan korang punya temperature tu tak adalah panas sangat ataupun sejuk beku ke apa supaya diorang dapat pastikan korang sihat lah untuk masuk ke dalam pawagam tu kan. Kemudian sebelum kita masuk untuk scan tiket kita, Zaf sarankan untuk korang beli tiket secara online. Kalau dah teruk sangat pun kau boleh beli kat kaunter dengan mesin yang diorang sediakan. Setiap laluan untuk beli tiket dan juga membeli makanan dan juga minuman, diorang dah sediakan stiker di lantai untuk memastikan korang menjaga social distancing korang. Okay, sama juga macam tiket, kalau korang nak beli popcorn, air atau segalanya, lebih baik korang beli online supaya dekat sana kau scan saja untuk kau dapatkan makanan-makanan korang secara laju. Okay? Dan apabila hall korang telah dibuka, korang boleh scan korang punya tiket dekat dia punya pathway untuk memasuki ke dalam hall cinema. Dan setiap laluan untuk masuk ke dalam hall tersebut, memang diorang dah sediakan stiker-stiker. Jikalau ada ramai orang yang bakal masuk ke dalam hall tu, korang boleh tengok stiker kat bawah tu untuk menjaga penjarakan sosial korang. Okay? Kemudian bila kau dah masuk ke dalam pawagam tu, memang automatically dekat dalam cinema tu diorang dah set up kan, setiap seat tu mempunyai satu gap seat di antara satu sama lain supaya korang boleh jaga social distancing lah. Aku ada baca komen dekat satu page cinema di mana mereka mempertikaikan takkanlah anak beranak, laki bini, pakwa-makwa tak boleh nak duduk sekali kan, duduk sebelah-sebelah, sedangkan dekat luar kita orang boleh je berpegang tangan. Ini bukan masalah korang adalah family ataupun tidak. Ini adalah masalah SOP. Kita perlu patuhi langkah-langkah yang telah ditetapkan. Contohlah, aku bagi example semua orang dah ikut arahan dengan menduduki kerusi yang telah ditetapkan, ada satu gap dengan satu lain. So tiba-tiba kau satu pasangan ni, laki bini, tiba-tiba nak duduk sekali kat satu seat. Tak ke satu hall marah tiba-tiba. So kita kalau boleh toleransi lah dengan orang lain, ikut peraturan, duduk kat kerusi masing-masing. Dan tak apa, lepas habis wayang kau nak pelukkan sampai ke kubur, pergi mampu kau lah. Okay? Tapi dalam sinema tolong ikut peraturan yang telah ditetapkan. Okay? Untuk pengetahuan korang, sekarang ni sinema telah mengadakan satu proses di mana setiap kali filem telah tamat dan orang telah keluar, diorang akan sanitize keseluruhan hall tersebut untuk persediaan the next movie. Itu sebab timing untuk setiap movie mempunyai jarak yang agak jauh supaya diorang dapat sanitize keseluruhan pawagam tersebut. Dan selepas saja korang tonton filem tu dah tamat, korang boleh keluar pawagam dengan teratur. Tolong jangan bergasak, tolong jangan melanggar kiri kanan, tolong jangan berpegang-pegangan, meraba-raba kan di dalam gelap tersebut. Okay, diorang dah buka lampu, kau boleh jalan pelan-pelan keluar satu persatu dan jaga penjarakan sosial korang. Okay? Oh ya, sebelum aku terlupa, kanak-kanak yang berumur 12 tahun dan ke bawah dan juga warga emas yang berumur 60 tahun dan ke atas tidak dibenarkan untuk memasuki ke premis pawagam. So yeah, that was it. Itu adalah perkongsian aku terhadap SOP yang telah dilaksanakan di pawagam-pawagam Malaysia. Honestly, aku sebagai seorang yang gemar pergi ke pawagam untuk menonton filem, aku rasa ini adalah satu benda yang agak positif sebenarnya apabila kita tidak diganggu oleh orang lain semasa di dalam hall sebab ada penjarakan sosial. So yeah, itu saja perkongsian aku untuk hari ini. Thank you very much for watching. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel Pure Pixels, dan jumpa lagi pada Zaf Vlog akan datang. Thank you.